Perkembangan Bursa Malaysia hari ini. Sehingga 12.30 minit tengah hari tadi, penanda aras utama indeks FTSE Bursa Malaysia FBM KLCI naik 15.93 mata kepada 1,695.79 mata. Antara saham yang aktif, Armada naik 2 sen kepada 18 sen, MyEG naik 10 sen kepada RM1.21 dan Genting Malaysia tokoh 4 sen kepada RM2.90. Saham yang mencatat keuntungan tertinggi pula antaranya MPI naik 94 sen kepada RM10.94, KESM tokoh 47 sen menjadi RM8.50 dan Petronas Gas naik 46 sen menjadi RM19.40.